Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kali ini kita akan membincangkan tentang tajuk di antara nisbah di antara dua kuantiti matematik tahun 6 muka surat 196. Jadi soalan yang pertama ialah Jamilah membuat sandwich, pie dan tart untuk anak-anaknya. Kalau kita perhatikan, terdapat 6 sandwich. Untuk pie terdapat 10 dan kuih tart ada 4. Jadi kamu dikehendaki menyatakan nisbah bagi A, iaitu bilangan sandwich kepada bilangan pie. Okey, sandwich ada 6, pie ada 10. Jadi di sini apabila kita menulis nisbah, kita hendaklah menulis apa yang disebutkan dahulu. Disebut sandwich, maka kita letak 6. Kemudian buat titik bertindih dan pi ialah 10. Jadi sebutan dia ialah nisbah 6 kepada 10. Di sini kita boleh mengecilkan lagi nombor. Sama juga kita mesti menyatakan nombor ini dalam bentuk yang paling mudah. Jadi kita perlu melakukan operasi bahagi atau membuat pemansuhan. Jadi 6 dan 10 kita boleh kecilkan dengan menggunakan sefer 2, iaitu 6 kita akan bahagi dengan 2 dan 10 pun kita akan bahagi dengan 2. Maka 6 bahagi 2, 3 nisbah. Kemudian 10 bahagi 2, 5. Jawapan akhir ialah nisbah 3 kepada 5. Untuk soalan B, bilangan pi kepada jumlah bilangan tart dan pi. Jadi pi sama dengan 10. Bilangan tart dan pi ialah 14, iaitu 10 pi campur 4 tart ialah 14. Jadi kita letakkan nisbah pi 10 titik bertindih 14. Jadi nisbah 10 kepada 14. Dan kita perlu kecilkan lagi nombor ini dalam bentuk yang paling mudah dengan cara membahagi. Okey, jadi kita 10 kita bahagikan dengan 2 dan 14 pun kita bahagikan dengan 2. Maka akhir sekali kita akan dapat 10 bahagi 2, 5. 14 bahagi 2, 7. Jawapan akhir ialah nisbah 5 kepada 7. Soalan C, jumlah bilangan tart dan sandwich kepada bilangan tart. Jadi kita cari jumlah tart dan sandwich. Tart 4, sandwich 6. Jadi kita tambahkan tart dan sandwich tambah 6 sama dengan 10. Bilangan tart ialah 4. Maka kita tuliskan angka nisbah dia, iaitu 10 titik bertindih 4. Sebutan dia nisbah 10 kepada 4. Dan kita boleh mengecilkan lagi. Jadi kita tengok nombor 10 dan 4, kita perhatikan terdapat dalam sefer 2, iaitu 2, 4, 6, 8, 10. Jadi kita boleh bahagikan dengan 2, sama dengan 10 bahagi 2 iaitu 5, 4 bahagi 2 iaitu 2. Maka jawapan dia ialah nisbah 5 kepada 2. Untuk soalan yang kedua, gambar menunjukkan isi padu jus tembikai di dalam bekas R dan T. Okey, bekas R
mengandungi 600 ml jus temikai, manakala bekas tea mengandungi 400 ml jus temikai. Soalannya, nyatakan nisbah isi padu jus temikai di dalam bekas R kepada isi padu jus temikai di dalam bekas T. Di sini disebut R kepada T. Maka kita tulis isi padu R ialah 600, kemudian untuk T ialah 400. Angka ini kita boleh kecilkan lagi. Pertama sekali kita hapuskan sifar dan sifar, tinggal 6 dan 4. Kemudian 6 dan 4 kita boleh kecilkan lagi menggunakan sifar 2, kerana angka 4 dan 6 terdapat di dalam sifar 2, iaitu 2, 4, 6. Jadi 6 kita bahagikan dengan 2, 4 pun kita bahagikan dengan 2, di mana akhir sekali kita akan dapat 6 bahagi 2 ialah 3, 4 bahagi 2 ialah 2. Jawapannya nisbah 3 kepada 2. Seterusnya, soalan ketiga, jadual menunjukkan jisim makanan laut yang ditempah oleh keluarga Russell. Okey, ikan jisimnya ialah 2 kg, ketam seberat 1500 gram dan sotong seberat 500 gram. Soalannya, nyatakan nisbah A iaitu jisim ketam kepada jisim sotong. Ketam kepada sotong. Sebelum kita selesaikan soalan ini, pastikan unit-unit yang terlibat menggunakan unit yang sama. Jadi sebaiknya 2 kilogram ini kita tukar kepada gram supaya sama dengan unit ketam dan unit sotong. 2 kilogram kepada gram, 2 darab 1000 menjadi 2000 gram. Okey, jadi ketam untuk soalan A, ketam kepada sotong. Ketam ialah 1500. Nisbah kepada sotong ialah 500. Kemudian kita kecilkan nombor menggunakan kaedah pemansuhan sifar dahulu. Kemudian 15 dan 5 terdapat dalam sifar 5, maka kita boleh mansuhkan menggunakan bahagi 5. Sama dengan 15 bahagi 5 ialah 3, 5 bahagi 5 ialah 1. Jawapan akhir ialah nisbah ketam kepada sotong ialah nisbah 3 kepada 1. Untuk soalan B, jisim ikan kepada jumlah jisim ikan dan ketam. Jadi ikan kepada ikan tambah ketam. Ikan 2000 gram, kita ambil nombor yang baru iaitu 2000 gram. Nisbah kepada ketam, ikan dan ketam. Jadi 2000 tambah ketam 1500 sama dengan 2000 nisbah 3500. Kemudian kita mansuhkan sifar. Di sini terdapat dua sifar yang boleh dimansuhkan, begitu juga dengan di sebelah kiri. Maka kita dapat nisbah 20 kepada 35. Dan kita lihat 20 dan 35 kita boleh mansuhkan menggunakan sifar 5, kerana angka 20 dan angka 35 terdapat di dalam sifar 5. Maka kita cuba bahagi dengan 5. Tuliskan nombor yang baru, 20 bahagi 5, 4. 35 bahagi 5, 7. Jadi jawapan untuk nisbah ikan kepada jumlah ikan dan ketam ialah nisbah 4 kepada 7. Untuk soalan C,
jumlah jisim sotong dan ikan kepada jisim sotong. Jadi gabungan sotong dan ikan kepada jisim sotong. Sotong ikan kepada jisim sotong. Jadi sotong tambah ikan, sotong 500 tambah ikan 2000 gram nisbah kepada sotong 500. Selesaikan dahulu. 500 campur 2000 ialah 2500 nisbah kepada 500. Kita lakukan pemansuhan untuk 2 unit sifar di sini. Kita dapat 20 nisbah 25 kepada 5 dan kita boleh mansuhkan menggunakan sefer 5, iaitu 25 bahagi 5 ialah 5, 5 bahagi 5 ialah 1. Maka jawapan akhir ialah nisbah 5 kepada 1. Untuk soalan 4, nyatakan nisbah 20 sen kepada 1 ringgit dalam bentuk termudah. Pertama sekali kita samakan unit. Okey, seringgit kita akan tukar kepada sen. Seringgit kepada sen ialah 100 sen. Jadi kita tulis 20 nisbah 100. Kemudian kita mansuhkan satu sifar di sebelah kanan dan satu sifar di sebelah kiri menjadi 2 nisbah 2 kepada 10. Dan untuk angka 2 dan 10 kita boleh kecilkan, iaitu dengan cara bahagi dengan 2. Kita tulis nombor yang baru, 2 bahagi 2 1, 10 bahagi 2 5. Maka jawapannya ialah nisbah 1 kepada 5. Untuk soalan 5, kita perhatikan gambar yang diberi. Jarak E kepada F ialah 2 km, manakala jarak F kepada G ialah 8000 meter. Kita dapati unit yang diberikan tidak sama, maka kita perlu menjadikan unit kedua-duanya sama. Jadi kita tukar 2 km kepada meter, iaitu 2 darab 1000, kita dapat 2000 meter. Kemudian kita pergi kepada soalan A. Soalan A, jarak EF kepada FG. EF ialah 2000, FG ialah 8000. Kita lakukan pemansuhan sifar dan kita mudahkan nombor dengan cara bahagi 2. Sama dengan 2 bahagi 2 1, 8 bahagi 2 4. Jawapannya ialah nisbah 1 kepada 4. Untuk soalan B, jarak EF kepada jarak EG. EF ialah 2000 meter. EG merupakan jarak daripada awal sehingga penamat di sini. Kita campurkan sekali, 8000 campur 2000 ialah 10000. Kita lakukan pemansuhan sifar, 3 di sebelah kiri dan 3 di sebelah kanan. Kemudian 2 dan 10 kita mansuhkan atau kita mudahkan dengan bahagi dengan 2. Tulis semula nombor yang baru, 2 bahagi 2 1, 10 bahagi 2 ialah 5. Jawapannya nisbah 1 kepada 5. Untuk soalan C, jarak EG kepada jarak FG. Kita tulis EG kepada FG. EG ialah 10,000,
FG ialah 8000. Kita mansuhkan sifar 3 di sebelah kanan dan 3 di sebelah kiri, dan angka 10 dan 8 kita mudahkan dengan cara bahagi 2. Tulis nombor yang baru, 10 bahagi 2, 5. 8 bahagi 2, 4. Maka jawapannya ialah nisbah 5 kepada 4.